Okey, sebelum awak kenal notes dekat gitar, awak kena tahu notes apa yang wujud di dalam muzik. So, dalam muzik hanya ada 7 huruf yang kita guna iaitu A, B, C, D, E, F, G ataupun dikenali sebagai natural notes. Okey, daripada notes-notes ni, natural note A, B, C, D, F, G ni, setiap notes ni dia ada sharp dan flat dia. Contohnya kita ambil A dan B. A dan B ni dia ada note sharp dan flat celah-celah dia. A bila naik dia akan jadi A sharp. Kemudian dia akan jadi B. So dia ada A sharp celah-celah dia. Kalau daripada B, B kita jumpa B flat, kita jumpa A. So note celah-celah antara A dan B ni ialah note A sharp ataupun B flat. Dua-dua note ni ialah note yang sama. Okay, so kalau dekat keyboard yang note sharp dan flat ni ialah note yang warna hitam tu, black key tu. Ha, itulah note sharp dan flat dia. Okay, okay, lepas tu kita ambil note lain pula. Contohlah C dengan D. So antara C dengan D ni pun dia ada sharp dia. C flat 8, D flat 10. Note dekat flat 9 ni ialah C sharp ataupun D flat. Ha, dua-dua ialah note yang samalah. So semua setiap note tu A B C D F G ni dia ada sharp dan flat kecuali note antara B dengan C dan juga E dengan F. B dengan C dia terus jumpa tau. Okay, ni note B flat 7. Dia tak ada B sharp tau. B ni dia terus jumpa C dekat flat 8. Ha, macam tu. Lepas tu E dengan F. E dekat flat 7 tali 5 ni dia tak ada E sharp tau. E dia terus jumpa F. Ha, sepanjang awak kena ingat lah dua notes ni dia terus jumpa. Pada pandai lah awak buat akronim BC tu bayi comel ke, EF tu era FM ke, era Fazira ke, ikut terpulang macam mana awak nak ingat benda tu. Yang penting ingat dua note tu sudah jumpa. Sekarang ni, okay, so bila kita faham benda ni, barulah kita boleh kenal notes dekat gitar. Okay, sekarang cara nak kenal notes dekat gitar ialah kita perlukan reference ataupun rujukan. Jadi kita gunakan fret 12 dan juga open string ni yang tak tekan ni sebagai rujukan. So kita kena ingat yang tali nombor 6 ni ialah E, tali nombor 5 A, lepas tu D, G, B, E. Jadi bila kita ingat nama open string dan fret 12 ni, kita boleh jadikan rujukan. Contohlah saya nak cari note dekat fret 9 ni, tali bawah sekali. Saya tak tahu ni note apa. Jadi saya tahu okay, fret 12 ni ialah note E sebab saya ingat kan. So E turun dia akan jadi E flat. Bila turun dia akan jadi D. Bila turun dia akan jadi D flat. Okay, so saya tahu fret 9 tali bawah sekali ni ialah note D flat. Okay, contohlah saya nak cari dekat fret 4 tali atas sekali. Okay, saya ingat tali atas ni ialah E. Bila tekan, okay, dia tak ada sharp, terus jumpa F. F tu naik jadi F sharp, naik jadi G, dia jumpa G sharp. Ha, so saya tahu, okay, fret 4 tali atas sekali ialah note G sharp. Ha, macam itulah awak kena ingat semua benda tu.